Hajat nak petik buah. Sekali jumpa sarang burung. Sarang burung comel. Agak-agak sarang burung apa ni? Woi, ada anak burung. Comel sangat burung apa ni. Tak ada bulu burung ni. Woi, tengah tidur ni. Ini adalah burung helang. Burung helang, anak burung helang. Tengok muka dia. Dia punya paruh dia belum tumbuh bulu. Anak burung helang belum tumbuh bulu.